Usahawan Buletin FM, peluang untuk anda mengembangkan perniagaan anda ataupun memulakan perniagaan baru dan berpeluang untuk memenangi RM25,000 tunai dan juga slot iklan di radio yang jumlahnya RM175,000. Tak kisahlah apa saja perniagaan anda, makanan, pakaian, barangan elektronik, apa-apa saja pun boleh. Anda boleh daftar di buletinfm.audio sebelum 4 Oktober nanti. Hadiah ataupun habuan berjumlah keseluruhan RM200,000 ini juga menjadi rebutan peserta finalis untuk pusingan yang pertama ini. Dah kita berada di minggu yang terakhir sebelum menentukan siapa yang akan menang hadiah yang cukup hebat ini. Kita perkenalkan kembali empat finalis kita. Pertama ialah Puan Sabrina Anwar dari Sentul Kuala Lumpur yang ingin mengembangkan bisnes sate yang dipanggil Satisfaction. Yang kedua ialah Puan Nur Hidayah Muhammad Yusof dari Parit Bunta Perak yang ingin membuka bisnes kedai makan berkonsepkan shell out di Bendang. Yang ketiga ialah Encik Muhammad Nazmi Sudin dari Teluk Kumbar, Pulau Pinang yang ingin membuka kedai mini cafe yang menampilkan handcraft coffee. Dan yang keempat, Puan Syuhada Rami dari Shah Alam, Selangor yang ingin mengembangkan bisnes sambal daging tumbuk yang dipanggil Wow Sambal. Okey, untuk minggu akhir ini, setiap cabaran akan membawa markah 80 daripada juri tetap yang dipecahkan kepada tiga kriteria. Yang pertama, idea 30 markah. Kedua, kreativiti 30 markah. Dan ketiga, cara penyampaian ataupun persembahan 20 markah. Jumlahnya 80 markah yang akan diberikan oleh juri tetap Coach Wan. Beliau ialah perunding perniagaan serta franchise yang juga merupakan ketua pegawai eksekutif Entrepreneur Culture Incorporated. Itu 80 markah kan? Ya. Yeah. 20 markah lagi ialah daripada pihak pengurusan Buletin FM yang turut bersama membuat penilaian pada hari ini. Okey, baik. Kalau semua dah faham, semua dah bersedia, kita nak bersama dengan finalis yang pertama, Muhammad Nazmi Sudin dari Teluk Kumbar, Pulau Pinang. Cabaran kali ini, anda akan berhadapan dengan situasi peniaga yang mengalami masalah dalam bisnes mereka. Anda perlu membantu mereka untuk menyelesaikan masalah ini. Situasi peniaga bermula sekarang. Assalamualaikum, Cik Nazmi. Waalaikumsalam. Ya, boleh saya bantu? Encik Nazmi, boleh. Saya macam ni, saya dah tak tahulah nak cerita dekat siapa sebab saya rasa macam buntu sangat dengan apa yang berlaku dekat saya sekarang ni. Seperti yang kita tahu, macam kedai pakaian kan sebelum ni memang tak boleh buka langsung kan. Memang okay. Kita memang tak dapat bagi buka langsung kedai pakaian ni. So macam dekat kedai saya banyak sangat stok pakaian yang tak bergerak. Memang saya sebelum ni saya ada buat juga menjual secara online walaupun kedai tak boleh buka. Tapi masalah sekarang ni stok pakaian yang terlalu banyak dekat kedai saya. Macam kalau saya jual dengan harga yang murah, mestilah saya rugikan, mestilah tak akan balik modal langsung sebab harga jual dekat kedai lain. Kalau kita jual dengan harga murah, lainlah dapat dekat saya. Tapi kalau saya fikir balik, kalau saya tak jual, memang stok tak akan bergerak. Dan kalau saya biarkan je macam tu dekat kedai, mestilah fashion pun tak up to date lah kan bila dah lama sangat dekat kedai tu. Tapi tadi saya fikir, kalau saya tak jual juga, apa yang perlu saya buat? Perlu ke saya jual dengan harga yang murah? Saya rasa macam solution dia memang kena jual dengan harga yang murah. Tapi saya tak nak saya rugi kalau saya jual dengan harga murah. So memang okay. saya tak tahu nak macam mana. Macam mana Encik Nazmi boleh tolong saya tak? Okey Puan, cara dia macam ni. Saya ada beberapa solusi untuk Puan. Jual pada harga yang murah tu bukanlah satu solusi yang bagus sebenarnya. Sebab kita tak boleh sesuka hati buang harga sebab kita dah ada calculation untuk pengiraan kita punya cost dan juga untung. Yang pertama tadi Puan cakap Puan ada go to online. Macam platform online ni dia ada terlalu banyak platform online. Macam Shopee, Lazada. So di sini kedai kita boleh jalan secara 24 jam. Apa yang Puan boleh buat adalah pertama sekali Puan set up kedai di Shopee ataupun Lazada, platform online ni. Buat kedai tu cantik-cantik, set up kedai tu cantik-cantik, sediakan gambar produk Puan yang cantik seperti pakaian tu. Kalau boleh ada model, sertakan model, pakaikan model dengan pakaian-pakaian tersebut dengan cantik. Jadi kita set up cantik-cantik, tangkap gambar cantik-cantik, lepas tu kita jual secara online. Secara online ni, kedai boleh jalan 24 jam. Walaupun Puan tidak, kedai boleh jalan. Maksud dia sentiasa ada pergerakan daripada pelanggan dekat situ. Tapi pastikan maklumat lengkap tentang produk. Dan jangan lupa ayat-ayat manis untuk tarik pelanggan. Okey, tahniah kepada Dara Nazmi. Sebelum saya bagikan markah, ini ulasan yang saya nampak tadi. Nombor satu, cara Dara Nazmi bagi pandangan-pandangan tenang dan begitu pro. Gaya-gaya menjadi bakal seorang konsultan akan datang. Saya nampak tenang, cool.
Dan saya suka dengan beberapa benda yang Zain Azmi nyatakan. Nombor satu, you agak kreatif untuk menyebut perkara-perkara yang melibatkan offline dengan online punya approach. Walaupun beratnya nampak macam online, tapi ada satu dua benda yang offline. Dan saya suka dengan cara bila you sharing dengan dia bagi idea benda-benda melibatkan macam rakan niaga ataupun dalam erti lain, maybe create a dropship. So kerana itu saya memberi untuk idea ya, 20 markah daripada 30. I think very good ideas banyak yang you lontarkan. Dari segi kreatif, very kreatif daripada segi memberi cadangan yang offline dengan online yang cara tu, walaupun bukan bidang Cik Nazmi ya, tapi you very kreatif, saya bagi 20 daripada 30 juga. Dan juga cara penyampaian you yang begitu tenang, begitu bersahaja, macam you dah tahu dah kes ni luar dalam, padahal orang kata quite spontaneous. So saya bagi Nazmi 15 daripada 20. Baik, assalamualaikum semua. Puan Sarwina, saya seorang peniaga burger yang salah seorang antara yang terkesan lah semasa PKP. Sebelum PKP memang burger saya memang, kedai burger saya ada pelanggan tetap, ada untungnya meriah lah, memang ramai orang. Tapi semenjak PKP dekat 2 tahun kan, jadi banyak mengganggu lah saya punya income kedai burger ni. Saya juga ada 2 orang pekerja yang kalau kata memang saya terfikir salah satu penyelesaian untuk selesaikan masalah saya adalah mengurangkan pekerja saya. Tapi 2 orang pekerja saya ni saya tak boleh nak berhentikan sebab ada alasan peribadi yang saya perlu menjaga dia orang. Saya ibarat abang kepada mereka, jadi saya tak boleh nak berhentikan mereka dan saya juga perlukan. Jadi masalah saya macam mana, adakah idea lain yang saya boleh usahakan untuk kedai burger saya yang memang mengalami masalah sekarang. Okey, boleh saya tahu nama cik tadi? Saya Cik Fitri. Fitri, okey Cik Fitri. Saya faham dalam situasi SOP yang ada ni terlalu ketat kan? Sebab saya pun mengalami benda yang sama. Jadi saya faham situasi Cik Fitri lah. Apa yang saya boleh suggest pada Cik Fitri, apa yang kita boleh buat? First sekali, kita kena tingkatkan kita punya online sale. Kalau Cik Fitri cakap sebelum ni, kebanyakannya datang kepada kedai burger Cik Fitri, sekarang kita buat online order pula. Online order ni memudahkan pelanggan supaya pelanggan tak payah keluar, tunggu je dekat rumah, makanan boleh sampai. Okey, yang keduanya, mungkin Cik Fitri boleh buat drive-thru kan? Orang balik kerja, malas nak turun, Cik Fitri buat drive-thru. Maksudnya burger tu dah siap-siap dimasak sebab Cik Fitri mesti dah tahu kan apa best seller dalam burger Cik Fitri tu. Jadi Cik Fitri buat drive-thru. Orang tak perlu turun, orang drive-thru je. Delivery service tu pun agak penting sebenarnya Cik Fitri. Kalau sekarang ada banyak platform penghantaran makanan macam Foodpanda, GrabFood ke apa kan. Cik Fitri guna benda tu supaya memberi pilihan kepada customer-customer Cik Fitri. Ni boleh dikira existing customer dengan customer yang baru juga. Yang keduanya, saya rasa Cik Fitri boleh pelbagaikan menu. Selain daripada jual burger, mungkin Cik Fitri boleh jual roti john ke kan. Buat menu yang lain daripada yang lain lah. Yang selama ni orang dah bosan makan burger yang sama. Mungkin double cheese burger. Sekarang orang boleh makan roti john. Dan kemudiannya Cik Fitri boleh collaborate dengan pengusaha-pengusaha lain. Contohnya Cik Fitri hantarlah ke kafe-kafe burger yang dah siap tu kan. Dia hantar ke kafe-kafe. Jadi benda tu boleh meningkatkan sales Cik Fitri. Jadi bila Cik Fitri dah tingkatkan sales ni, Cik Fitri tak perlulah fikir untuk berhentikan pekerja sebab Cik Fitri memang memerlukan tim ni. Jadi kalau antara solution-solution yang saya bagi pada Cik Fitri ni tak berjaya, mungkin yang terakhir sekali Cik Fitri bolehlah mengurangkan gaji pekerja Cik Fitri tu sampai bisnes Cik Fitri okey balik. Kalau sebab saya faham macam Cik Fitri cakap tadi, Cik Fitri macam abang untuk diorang, tapi kalau Cik Fitri offer untuk kurangkan gaji, mungkin diorang pun boleh faham situasi Cik Fitri sekarang sebab mana-mana peniaga, pengusaha pun semua mengalami benda yang sama dan itu antara solusi yang mereka boleh beri pada pekerja mereka. Puan Sabrina, pertama sekali saya nak ucapkan tahniah pasal kalau siapa tonton wajah saya ada tegur last kali senyum banyak kan. Kali ni senyum banyak ni. Ini sebab radio je orang tak nampak betapa senyumnya Puan Sabrina. Tapi saya rasa senyuman dia telah dapat dirasakan oleh klien tadi ya. Kata-kata klien lah. Puan Sabrina, cara you respon tadi, wajah tenang tu tadi, saya rasa kalau saya bermasalah, saya pandang wajah Puan Sabrina pun terus tenang. Hilang masalah saya separuh.
Eh, so tanya, keep it up eh. Pasal paling yes, penting bila orang datang jumpa dengan kita adalah dia merasakan bahawa kita mendengar pada dia. Itu tanya. So kerana itu dia dapat markah sikit tu kerana ketenangan tu eh, suara dan juga cara you handle. Kedua, saya suka dengan cara-cara yang bagi idea tadi adalah sebelum kita setengah idea eh, Puan Sabrina ada empathy. Yang macam saya kata waktu mission yang lepas, empathy kita meletakkan diri kita di keadaan orang di hadapan kita tapi tanpa mencampurkan emosi. So, suara pelanggan apa ni peniaga tadi tu agak down tapi Puan Sabrina suara you neutral, you tak ada suara yang ikut down sama dia ya. Tapi pada masa sama ada perasaan empathy tu. So tahniah. Overall saya suka dengan cara Puan Sabrina sampaikan. You did good job. Dengan itu saya memberi markah dari segi idea 18 daripada 30. Kreatif saya bagi 20 daripada 30 dan cara penyampaian saya bagi 12 daripada 20. Tanya. Boleh saya tahu dengan siapa saya bercakap? Ah, nama saya Nabila. Okey, hai Nabila, kenapa tu? Okey, macam ni Puan Syuhada. Okey, saya dah berniaga nasi lemak ni dah 3 tahun. Okey, sebelum ni bila saya berniaga tu memang boleh dikatakan setiap pukul 10 tu kira seawal tu memang nasi dah cepat habis lah. Okay, and saya ni buka gerai kecil je kat tepi jalan. Okay. And sejak PKP ni, bila, yelah, tahu kan bila dah PKP ni kan orang dah kurang keluar semua. Saya punya nasi ni jarang habis, lepas tu pelanggan pun kurang. And then kalau macam bila time pelanggan ramai tu, beratur panjang, pelanggan jadi macam rimas nak tunggu lama bila beratur tu. Faham. Kalau macam tu Puan, apa kata Puan try gunakan online order, contohnya macam Food Panda. Puan cuba subscribe dah. Jadi bila diorang order, yang delivery guy je yang datang collect produk dia dekat Puan. Jadi dah elakkan untuk customer beratur panjang-panjang dekat. Okey tak kalau Puan guna selain tu, Puan boleh letak satu banner, Puan tulis nombor telefon Puan besar-besar. Jadi Puan tulis kalau nak order, boleh order melalui WhatsApp dan akan siap dalam masa beberapa minit dan diorang boleh collect. Dan buat Puan buat satu station untuk collection sahaja. Jadi ada yang datang walk in untuk queue satu tempat yang produk-produk dan nasi lemak yang dah siap untuk collection satu station. Saya rasa macam tu lebih sistematik. Kiranya maksud Puan Syuhada, kira saya dah kena packing awal-awal nasi tu and then letak dekat sebelah untuk orang collect, is it? Itu betul tapi itu diorang order dan bayar online. Maksudnya diorang akan WhatsApp Puan dan Puan tahu order dah masuk, bayaran pun dah masuk, jadi Puan packing siap-siap dan letak dekat satu tempat. Okey, faham. Saya rasa macam Puan boleh cuba cara tu dan Puan boleh guna Food Panda juga selain WhatsApp order. Dan mungkin Puan boleh buat sistem number. Customer yang datang untuk beratur, Puan terus bagi nombor. Jadi diorang tak perlu beratur. Diorang boleh duduk, Puan sediakanlah satu tempat macam beberapa kerusi, 2-3 kerusi ke ataupun apa ni, mereka boleh tunggulah kat tepi-tepi tu, kawasan yang redup ke kan, diorang boleh duduk. Jadi bila nasi lemak diorang dah siap, Puan panggil nombor diorang. Jadi diorang tak perlu beratur panjang-panjang. Okay, semua dah jadi coach one hari ni. Baik, itu daripada Syuhada Ramli dari Shah Alam. Membantu menyelesaikan bisnes nasi lemak yang susah, yang mencabar sebab PKP ni kan, kena beratur panjang dan sebagainya. Betul, itu masalah yang dikongsikan oleh peniaga tadi yang nama dia Puan Nabila. Jadi Coach Wan, selepas mendengarkan penyampaian daripada Puan Syuhada dan juga idea-idea Puan Syuhada sebentar tadi, apa penilaian Coach Wan dan juga markah yang diberikan? Okey, tahniah Puan Syuhada. So, okay, memang betul lah macam Tuan Eli cakap, saya happy tengok ni semua bakal-bakal pelapis ni. Satu hari ni semua bakal-bakal coach, trainer, pelapis baru kita. Tenang dia orang jawab semua, hebat. Okay, so tahniah kerana dengan tenang juga, dengan tenang memberi pandangan-pandangan, walaupun bukan bidang Puan Syu, tapi you meletakkan empathy you di keadaan dia. Okay, beberapa idea yang saya nampak menarik dekat sini sebelum saya pergi markah, ada bercakap tentang buat pre-order. Dan saya suka bila Puan Syu ada highlightkan tentang sistem. Pasal banyak usahawan kita, dia selalu sibuk tentang dia nak jualan yang tinggi, dia nak customer yang tinggi.
tetapi dia tak boleh buat persiapan bagaimana nak melayani bila permintaan tu menjadi tinggi. Okey, so markah yang saya bagi adalah, kerana ideanya adalah saya bagi 18 daripada 30. Dari segi kreatif, daripada segi idea, saya bagi 17 daripada 30. Dan cara penyampaian saya bagi 12 daripada 20. Tanya. Saya Iju. Boleh ulang? Apa? Nama apa? Iju. Iju. Okey. Iju. Okay. Saya nak ceritakan masalah saya ni. Saya ni baru je buka gerai kopi Vietnam kat kawasan perumahan saya ni, kat taman saya ni. So dekat sini memang dibenarkanlah kena kecilan untuk buka gerai kan. Jadi masa mula-mula dulu memang ramai yang datang kat kedai saya ni sebab nak rasa saya punya kopi Vietnam memang sedap lah kan. Tapi dalam sebulan macam tu ada pula budak-budak muda ni buka gerai kopi Vietnam sebiji macam saya. Tapi gerai dia orang tu nampak lagi cantik, ada lampu. So nampak hipster lah kan. Sekarang budak-budak semua suka kan. Jadi yang menjadi masalah besarnya pula, owner ataupun budak yang buat kopi tu handsome. Muda lagi. Saya pun tak nak kan. Saya pun okey juga, boleh tahan lah kan. Tapi dia tu nampak lagi menarik daripada saya. So saya rasa macam tercabar dan rasa rendah diri sangatlah. Dan sebab pelanggan saya pun dah mula bergerak ke gerai dia. Dan saya perhati juga dia ni jenis yang apa orang kata pandai ambil hati pelanggan. Maafkah, akan nak apakah, maafkah. Macam tu cara dia. So macam so nak tengok dia juga. Hari tu saya ada menyamar lah kan, saya pergi kopi dia, saya rasa tu sedap juga dan harga dia tu murah RM1 daripada kedai saya. RM1 je pun. Jadi macam mana tu saya nak buat puan? Saya macam dah pening sangat dah ni. Okey, baik. Pertama sekali saya nak cakapkan tahniahlah kepada Cik Iju kan. Bukanlah pun boleh cakap macam ni sebab walaupun Cik Iju kata sendiri tadi, Cik Iju ada pesaing dekat sebelah kan. Cik Iju kata dia tu handsome lah, dia hipster lah, apa semua dekat dia, tapi Cik Iju tak ada. Tapi Cik Iju cuba bangkit balik. Tak mau dekat mereka lah, mantap tu lah. Cik Iju lah cakap ada sikap positif, cuba nak cari penyelesaian untuk bangkit. Untuk apa cakap bersaing dengan mereka. Saya nak ucapkan tahniah dulu lah kat Cik Ju ya, sebab Cik Ju bangkit berani nak untuk bersaing dengan mereka, nak cuba lawan mereka lagi. Okey, sama sendiri. Pertama sekali ya, saya cadangkan Cik Ju perlu orang cakap apa ni, dah kita pun produk sama dengan dia kan, kopi Vietnam, dia pun kopi Vietnam, tapi dia jual harga rendah. Cuba Cik Ju buat juga klinikan daripada diri Cik Ju sendiri. Cik Ju jangan tengok dia, tengok apa yang ada dia, tak usah tengok dia, sebab tu melemahkan lagi semangat dia. Cik Ju cuba bangkit, cari apa Cik Ju punya orang cakap apa ni yang ada daripada dia, Cik Ju. Bagi saya, bila saya dengar suara Cik Ju tu, saya tahu Cik Ju ni seorang yang peramah. Bukannya orang nak tengok handsome je ke apa, ke orang tak tengok dah. Pertama sekali Cik Ju cuba buat ayat manis untuk tarik balik dia pemain kat Cik Ju ni. Saya tahu Cik Ju mesti dah ada pelanggan sendiri kan sebelum ni kan, betul tak Cik Ju? Betul lah, tapi pelanggan tu pun dah bergerak ke sana jugalah. Oh tak apa. Dia tu pergi sana saja nak try cuba je tu rasanya. Okey, kau dah dapat ni kan. Okey, daripada situ Cik Ju cuba selesaikan masalah dengan cuba buat ayat manis. Tak kisahlah orang nak kata apa pun, tadi dia kata dia ada hipster dah kedai dah, Cik Ju cuba buka satu kedai macam saya, saya akan buat bawa ni mikrofon ke. Okey. Panggil. Okey, siapa yang teringin nak kopi yang sedap, yang sentiasa di hati hampa, yang sebelum ni hampa makan, yang tak ada kelainan, yang tak ada perubahan pun, hampa boleh mai kat kedai kami. Kami akan bagikan hampa kopi yang lagi terbaik, iaitu buat daripada kami sendiri. Hampa boleh cuba sendiri kopi ni sebab kami tak ambil daripada mana-mana apa ni tempat, kami adakan resepi kami sendiri. Daripada situ dia jadi macam betul lah, dulu kita duk makan nak dia pun memang sedap dah ni, kenapa kita nak pergi ubah kat tempat lain pula kan. Puan Daya, dia punya bagi luahan dia berhati itu sempoi lah. Utara kata sempoi okey, beberapa perkara saya nampak kekuatan pada Puan Daya. Nombor satu, Puan Daya ni you genuine though, you original. Puan Daya menjadi diri Puan Daya. Saya duk perhati daripada misi-misi lain pun, Puan Daya selalu membawa diri Puan Daya sendiri.
dengan gaya bahasanya, dengan perkataan-perkataan yang keluarnya. Nombor satu, saya rasa itu benda yang menjadi kekuatan pada Puan Dayah. Ya, apa yang Puan Dayah share is all daripada hati, dan yang pentingnya dapat rasa keikhlasan. Sebenarnya bila orang luahkan sesuatu bagi kita, kadang-kadang bukan sangat apa yang kita cakap, tapi cara kita cakap tu yang mungkin akan memberi kekuatan kepada dia. Ya, so nombor satu, saya rasa Puan Dayah telah berjaya melakukan itu. Puan Dayah, yang saya satu lagi saya nampak kekuatannya adalah sepanjang ni tadi ada buat skrip. Dia siap buat demonstrasi lagi, siap berskrip lagi. Bermaksud bukan hanya memberi pandangan, tapi kita membayangkan kita dalam situasi itu. Kita membayangkan Puan Dayah sekarang dengan mic duk tarik orang. So dengan skrip you pencerita tadi, you are very creative. Dan dalam bercakap dengan klien ni kadang-kadang, mereka ni ada yang kita panggil VAK, ada yang visual tau, dia very visual. Ada yang auditory, dia suka dengar fakta dan data dan statistik. Ada yang kinestetik, dengan buat baru dia akan nampak. So, apa yang Puan cakap tadi, kalau kena orang yang visual tadi, memang dapat lah. Dengan bayangan, dengan skrip, dengan intonasi. So, saya rasa you did a very good job, Tania. So, kerana itu, ini adalah markah-markah yang saya berikan. Untuk idea, saya bagi 15 daripada 30. Dari segi kreativiti, 20 daripada 30. Dan cara penyampaian adalah 18 daripada 20. Hampir-hampir full mark tu. Tahniah Puan Dayah. Usahawan Buletin FM, pembiayaan dana bisnes anda tertakluk terma dan syarat. Buletin FM, info terkini dan muzik sepanjang zaman.